Kita teruskan dengan perkembangan laporan harian COVID-19. Setakat 12 tengah hari tadi, 88 kes positif baru dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes positif di Malaysia sebanyak 5,691 kes. Jumlah kes pulih dan dibenarkan discharge pula 121 kes, melebihi bilangan kes positif yang dilaporkan. Sekaligus menjadikan jumlah kumulatif kes pulih sepenuhnya 3,663 kes. Pada sidang media di Putrajaya, Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah turut memaklumkan terdapat satu pertambahan kes kematian. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia sebanyak 96 kes. Kes kematian ke-96 iaitu kes 2,978 merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 61 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit kencing manis, darah tinggi dan penyakit buah pinggang. Beliau mempunyai sejarah kontak rapat dengan kes COVID-19 iaitu kes 1,345 yang mempunyai sejarah pulang pada negara Indonesia. Beliau telah dirawat di Hospital Sungai Buloh, Selangor pada 31 Mac 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 24 April 2020 jam 2.29 pagi. Dalam perkembangan berkaitan, Dato' Dr. Nur Hisham menjelaskan jumlah kes aktif dengan keboleh jangkitan adalah 1,932 kes. Sehingga kini 41 kes positif sedang dirawat di unit rawatan rapi ICU. Daripada jumlah tersebut, 18 kes memerlukan bantuan pernafasan.